dan sains. Oleh itu, saya ingin mengingatkan murid-murid supaya membulatkan tekad dan teruskan kecemerlangan bukan sahaja dalam bidang akademik, malah sosial dan disiplin diri. Justru itu, murid-murid yang akan menduduki perpisahan PMBAD atau SPM dan UPSR pada tahun ini, jadikanlah maklumat yang ada, yang anda timba pada hari ini, sebagai iktibar dan penyuntik semangat untuk mencapai kecemerlangan pada masa hadapan. Dengan lepas, Bismillahirrahmanirrahim, saya menyempurnakan majlis program motivasi bersama Angkasawan Negara Dr. Syekh Muzaffar Syukur. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Tuan Haji Amir Syarifuddin bin Ahmad atas kesudian menyempurnakan perasmian majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut. Kepada Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Haji Muhammad Reza, kepada Wakil Pengarah Pelajaran, kepada Presiden PIBG, guru-guru, ibu-ibu, bapa-bapa, datuk-datuk, dan yang paling penting sekali, pelajar-pelajar SMK Dato' Haji Muhammad Reza yang saya sayangi. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada anda semua. Saya berasa begitu bangga kerana dijemput datang ke sekolah SMK Dato' Haji Muhammad Reza untuk berkongsi pengalaman dengan anda semua. Saya juga diberitahu ada banyak lagi sekolah-sekolah yang berhampiran di sini. Cuma saya tidak tahu nama-nama sekolah yang berhampiran. Saya sebagai anak Nogori, anak Negeri Sembilan, belajar di sekolah Sempol daripada darjah 1 hingga ke darjah 6. Jadi saya ingin mengembalikan jasa saya kepada Negeri Sembilan. Inilah janji saya. Dan saya berharap selepas ini, lebih ramai anak-anak Negeri Sembilan yang akan pergi ke angkasa lepas. Boleh semua? Saya berasa terlalu jauh dengan pelajar-pelajar semua. Saya rasa saya ingin menghampiri mereka. Saya ingin berkongsi pengalaman dengan anda semua, bagaimana kehidupan di angkasa lepas, bagaimana saya mandi, bagaimana saya tidur, bagaimana saya sembahyang dan sebagainya. Selepas itu saya akan buka kepada soalan-soalan kepada anda semua. Tanyalah sebarang soalan kepada saya. Boleh? Disebabkan saya datang lambat, saya tahu anda semua telah menunggu dari pagi lagi. Selepas ni kita ambil gambar beramai-ramai. Okey. Program Angkasawan Negara bermula pada tahun 2003. Ketika itu Tun Mahathir ingin menghantar seorang rakyat Malaysia ke angkasa lepas. Ingin membuktikan kepada negara-negara maju yang lain, walaupun Malaysia sebuah negara yang kecil, mampu menyaingi negara-negara maju yang lain untuk menyambut cabaran Malaysia boleh. Kami bermula dari tahun 2005 di mana 11,425 calon memohon untuk menjadi angkasawan. Untuk menjadi angkasawan, kita telah melalui pelbagai saringan, bermula dengan larian 3.5 km di bawah 20 minit. Mata mestilah tajam, telinga mestilah peka, gigi tak boleh ada sebarang tampal-tampal langsung. Badan anda tak boleh ada sebarang parut-parut pembedahan. Inilah kriteria ketika untuk memilih angkasawan yang terbaik. Kosmonaut daripada Rusia, astronaut daripada Amerika, taikonaut daripada China dan angkasawan dari Malaysia. Inilah label yang digunakan untuk rakyat Malaysia ke angkasa lepas. Okey, Nazirul.
Untuk menjadi angkasawan bukan sahaja memerlukan fizikal yang kuat, tetapi lebih kepada kekuatan mental dan kekuatan psikologikal. Kami sentiasa diawasi oleh 10 pakar-pakar psikologi, sentiasa memerhati dan mengawasi gerak-geri anda. Kami telah dicampakkan ke Pulau Lumut selama 3 hari, tidak tidur dan tidak makan selama 3 hari untuk melihat kekuatan minda anda ketika melalui pelbagai-bagai latihan. Kami dihantar ke, dimasukkan ke centrifuge di mana kami dipusing-pusingkan kepada kelajuan 9G. 9G bermaksud 9 kali berat badan menekan dada anda. Seperti anak gajah memijak dada anda, tidak boleh bernafas. Saya ingat lagi apabila kami berempat telah melalui 9G, kami mempunyai bintik-bintik darah pada badan kita kerana pecahnya kapilari-kapilari darah pada badan. Vanaja, wanita tunggal yang dipilih pada Final Four, tidak boleh berjalan selama 4 hingga 5 hari kerana terpaksa melalui tekanan yang begitu kuat sekali. Kami telah dimasukkan ke dalam kebuk udara, aero chamber, di mana kami dibawa kepada ketinggian 27,000 kaki tanpa oksigen untuk melihat kekuatan paru-paru anda. Oleh itu, jika anda ingin menjadi angkasawan, jika anda ingin pergi ke angkasa lepas, jangan merokok, kerana merokok akan merosakkan paru-paru anda. Boleh? Boleh janji dengan saya, jangan merokok? Tak cukup kuat, boleh tak? Itu janji ya. Daripada 11,425, kami telah disenaraikan kepada 4 orang sahaja, 3 lelaki dan seorang wanita. Wanita nampaknya begitu hebat, boleh melawani golongan lelaki. Saya berharap selepas ini golongan wanita akan dipilih sebagai angkasawan yang kedua. Kami berempat telah pergi ke Rusia selama 1 bulan dan melalui pelbagai-bagai saringan, dan akhirnya saya dan Dr. Faiz telah dipilih untuk meneruskan cabaran selama 1 tahun di Rusia. Di Rusia, kami mengalami masalah bahasa. Orang Rusia begitu bangga dengan bahasa mereka. Jika anda tak tahu cakap Rusia, mereka tidak akan melayani anda. Jadi kita terpaksa menguasai bahasa Rusia, kerana di angkasa lepas, bahasa Rusia lah yang telah digunakan. Kami juga telah dicampak ke Siberia, di mana cuaca adalah -45 darjah Celsius. Begitu sejuk dan begitu menggigil. Kita ni anak Malaysia dah biasa dengan cuaca yang begitu panas. Jadi apabila dihantar ke Siberia, kita menggigil kesejukan. Saya ingat lagi, saya kena sentiasa menebang pokok setiap jam untuk memastikan badan ini sentiasa mengeluarkan haba. Kami juga telah dicampakkan ke Laut Hitam di Ukraine, di mana kami terpaksa menukar pakaian dan melompat ke dalam Laut Hitam yang terbentang selama 3 hari untuk memastikan kumpulan penyelamat sampai. Kapal Soyuz mungkin akan terbabas. Kapal Soyuz mungkin akan tersasar ke tempat-tempat yang lain. Jadi amat penting untuk kita sekurang-kurangnya dapat menyelamatkan diri selama 3 hari sebelum kumpulan penyelamat sampai. Kami juga diletakkan di atas sebuah kerusi dan dipusing-pusingkan selama 20 minit untuk memastikan anda tidak mabuk, tidak muntah, tidak pening kepala dan sebagainya. Nak pergi yang keselepas? Nak pergi tak? Mestilah belajar bersungguh-sungguh. 10 Oktober 2007, suatu pelancaran yang begitu bersejarah. Ramai mengatakan Dr. Shin nampak takut lah, Dr. Shin nampak stres bila nak dilancarkan ke angkasa lepas.
kami telah diajar untuk tidak mempunyai sebarang perasaan takut langsung, ya. Jadi apabila masuk dalam Soyuz tu, begitu kecil dan begitu sempit sekali. Anda tidak boleh terlalu tinggi untuk menjadi angkasawan, ya. Saya ni boleh dikatakan tinggi lampau, ya. Ketinggian daripada tulang botek sehingga ke tulang tongking tidak boleh melebihi 99 cm. Saya 96 cm, ya. Terselamat 3 cm. Jadi tak boleh terlalu tinggi. Jadi kepada mereka yang ketok-ketok tu, yang kecil-kecil tu, bolehlah memohon untuk angkasawan yang kedua. 8 minit 48 saat, itulah masa yang diambil untuk kapal Soyuz dilancarkan ke angkasa lepas. Dan di angkasa lepas kami berpusing-pusing selama 2 hari sebelum bercantum ataupun docking ke ISS. Tahu apa ISS? Zafakam. Apa ISS? Ramai yang ingat saya pergi ke bulan, ya. Ramai yang mengatakan Dr. Sheikh bila balik nanti bawa balik batu-batu bulan, ya. Itu tak betul. Saya pergi ke ISS, International Space Station, yang dimiliki oleh Rusia, Amerika, Kanada, Jepun dan 14 negara-negara Eropah yang sentiasa mengelilingi orbit dengan kelajuan 27,000 km/jam pada ketinggian 400 km daripada bumi, ya. Saya bukan pergi untuk melancong, bukanlah pergi untuk bersukaria, tetapi menjalankan pelbagai-bagai eksperimen, kajian saintifik eksperimen. Jadi saya membawa cancer cell, saya membawa bakteria-bakteria ke angkasa lepas, menjalani protein kristal ke angkasa lepas. Ramai yang tidak tahu kenapa kita buat eksperimen di angkasa lepas. Kenapa kita tak buat kat bumi saja? Kenapa kita membazirkan wang? Kawan, kenapa kita buat eksperimen di angkasa lepas? Di angkasa lepas tidak ada graviti, ya. Anda sentiasa terapung-apung. Anda sentiasa berterbangan macam Superman, ya. Sentiasa terbang dan sebagainya. Protein kristal yang dibawa ke angkasa lepas adalah lebih besar dan lebih perfect. Contohnya, sekiranya saya ambil darah anda dan saya letakkan bawah mikroskop, disebabkan graviti, ia menjadikan sel tersebut flattened cell, dia penyekkan sel-sel tersebut. Tapi sekiranya sel dibawa ke angkasa lepas, tidak ada graviti, sel-sel tersebut adalah dalam bentuk 3 dimensi. Sama seperti dalam badan anda, ya. Jadi ini membantu saintis-saintis untuk mengkaji sel-sel dengan lebih mendalam untuk mendapatkan rawatan ataupun cure untuk penyakit kanser, penyakit-penyakit yang lain untuk kebaikan manusia sejagat. Saya cuba sumbangkan bukan sahaja kepada golongan sains tetapi juga kepada golongan sastra, ya. Jadi saya membawa baju batik ke angkasa lepas, baju tradisional Kelantan, ya. Saya juga melukis, membuat sajak, membuat puisi. Semua ni adalah untuk sumbangan golongan-golongan sastra. Saya bermain gasing di angkasa lepas. Tahu macam mana main gasing? Main gasing di angkasa lepas akan berpusing-pusing selama 2 hingga 3 hari tidak berhenti, ya. Dia akan terus-terus berpusing dan sebagainya. Saya adalah orang Islam yang ke-9 naik ke angkasa lepas, tetapi orang Islam yang pertama naik ke angkasa lepas dalam bulan Ramadan dan berhari raya di angkasa lepas. Jadi saya membawa makanan-makanan Malaysia, ya. Kerana orang Jepun dia bawa ramen, orang Korea baru-baru ni dia bawa kimchi ke angkasa lepas, ya. Orang French bawa cheese, orang Italian bawa pizza. Jadi amat penting untuk bila anak Malaysia bawa ke atas, kita bawa makanan-makanan Malaysia. Jadi kita bawa rendang tok, kita bawa nasi biryani, kita bawa sate ke angkasa lepas, ya. Tapi teh tarik tak boleh dibawa ke angkasa lepas.